Tapi tengok kalau cikgu rekod tu tapi. Okey, Tak lagi. Okay, nanti cuba tengok-tengok ini pembelajaran. Okay. Assalamualaikum dan juga terima kasih. Hari ini Safi kita akan mula ke kelas kita iaitu pada minggu pertama ni. Okay. Sains dan dah hari ini matematik pula. Eh. So matematik hari ini kita akan belajar first chapter lah. Eh. First chapter yang kita akan belajar hari ini untuk di dua punya silibus iaitu pola dan jujur kem. Eh. Macam previous lah yang sebelum-sebelum. Ini last ni dah ada tengok dengan pola dan jujur kan. Cikgu dah explain panjang lebar tentang pola dan jujur kan. Jadi hari ini cikgu akan buat flashback balik. Cikgu akan tanya ke balik eh, supaya kita dapat ingat balik. Dan cikgu tak akan gigi lagi macam yang first hari eh. Ini lebih kepada reminder untuk ingat ke balik je. Cumanya keutamaan kita telah pada hari ini cikgu akan lebih ke kepada soalan. Cikgu dia akan beberapa soalan lah untuk kita syafiq. Eh. Jadi itu keutamaan kita lah hari ini. Eh. Sebab kali sekali matematik ni soalan sangat penting. Eh. Soalan sangat penting. Kita tak boleh sekadar dengan PNP sahaja. Eh. Ngajar dan pengajaran sahaja. Untuk tingkat ke pemahaman, untuk tingkat ke penguasaan, kita kena fokus kepada soalan. Okay, macam subjek-subjek lain eh, matematik okay, so cikgu akan teruskan dengan lah kita yang pertamanya cikgu akan guna whiteboard kita dulu eh. Okay, ni whiteboard kita cikgu akan cuba share window ni cikgu dah siap tulis siap-siap ni untuk siapkan di awal tadi tapi dia tengah loading. Okay, ni ialah whiteboard kita eh. Hari ini ialah hari kami dalam subjek kita ialah matematik hari ini. Ini tarikh kita. Tajuk yang kita kena belajar untuk bab yang pertama berkenaan dengan pola dan jujur kem. So baik berkenaan dengan pola dan jujur kem ni, perkara pertama yang kita kena sedia maklum apa tu pola. And then seterusnya apa tu jujur kem. Eh? Jadi pola dan jujur kem ni sangat penting untuk kita belajar dalam matematik first chapter ni. Harus kita fahami dan menguasai dia. Eh? Okay, so masa kelas lepas cikgu dah explain pola ni pada permulaan eh? Pada permulaan cikgu fokus kepada pola dulu. Lepas dah siap dengan pola baru cikgu masuk tentang jujur kem Syafiq eh? Okey, so untuk explain tentang pola cikgu akan bagi tahu macam mana. Jika kita ada sekumpulan nombor, cikgu ada sekumpulan nombor dalam kotak ni, cikgu ada sekumpulan nombor. Pelbagai jenis nombor yang ada sini. Jadi nombor-nombor ni perkara pertama yang cikgu perlu buat pada pada Syafi, cikgu perlu buat susunan nombor tersebut. Eh? Cikgu perlu susun nombor tersebut. Nombor yang cikgu ada. Let's say kita bagi tahu cikgu ada sekumpulan nombor. Tengok Syafi eh. Cikgu akan guna beberapa nombor sini, mungkin boleh katakan 4 nombor untuk buat contoh kita pergi balik. Eh, kelas lepas kita dah tengok benda ni. Okay, ada sekumpulan nombor dan nombor ni Syafi, cikgu akan buat secara rawak lah. Eh, secara rawak. Okay. Yang pertama, cikgu bagi nombor negatif 3, contoh lagi nombor 4, contoh lagi nombor 5, contoh lagi nombor 10, contoh lagi nombor 7. Okey. So ni ialah sekumpulan nombor yang cikgu ada. First step, cikgu akan bagi tahu ke pelajar langkah yang pertama apa yang kita perlu buat adalah kita perlu buat penyusunan nombor. Susun balik nombor ni. Susun nombor pelajar cikgu kita akan pecahkan kepada dua lah eh. Kepada dua jenis nombor tadi bila mana dah kita buat penyusunan. Eh. First step ialah kita perlu susun nombor. Okey, cara kita nak susun nombor yang kita ada tadi boleh jadi mengikut tertib menaik ataupun sebaliknya kita juga boleh susun nombor tadi tertib menurun. Jadi nombor-nombor tadi kita perlu rearrange dia, rearrange dia. Kalau English dia ni tertib menaik ascending order dan sini pula descending order. Masuk daripada tertib menaik tapi nombor tu kenalah daripada nombor kecil ke nombor yang lebih besar. Sebaliknya nombor yang tertib menurun, nombor daripada nombor kecil ke
ke nombor, sorry, nombor yang paling besar ke nombor yang paling kecil. Tertik dia tu makin menurun nilai dia. Berbeza dengan tertik menaik, nombor daripada nombor kecil ke nombor yang lebih besar. Okey, ni first step berkenaan dengan pola ni. Cikgu belum sentuh lagi tentang jujur ya. Jadi, bila dah ada nombor, cikgu akan buat nombor tadi ikut susunan. Sama ada susunan kita tertik menaik ataupun juga tertik menurun. In case, kalau cikgu ambil nombor yang cikgu ada ni, negatif 3, 4, 5, 10 dan 7. Kalau cikgu nak susun nombor tadi tertik menaik, cikgu akan susun nombor tu daripada nombor kecil kepada nombor yang lebih besar. Okey, tertik menaik. Yang paling kecil, 1, 2, 3, 4 nombor. 5, sorry, 1, 2, 3, 4, 5 nombor yang kita ada, Syafiq. Nombor yang paling kecil ialah yang kita dah sedia maklum lah ni. Negatif 3, lagi seterusnya 4, seterusnya 5, seterusnya 7, seterusnya 10. Okey, ni ialah tertik menaik. Kita dah belajar tentang nombor ni nilai dia masa kita PT1 dulu eh. PT1 kita belajar berkenaan dengan integer. Okey, cikgu tak nak sentuh tentang integer ni. Sebab integer ni kita dah belajar dalam kelas lepas. And ni suppose kita tak ada masalah untuk kita buat susun ni. Nombor mana yang lebih kecil, nombor mana yang besar-besar-besar nilai dia. Berbeza dengan tertib menurun, Syafiq, cikgu akan susun dalam keadaan sebaliknya. Iaitu nombor daripada nombor besar kepada nombor yang lebih kecil. Nombor yang lebih besar kepada nombor yang lebih kecil. Okey, nombor yang paling besar yang kita ada, nombor 10. And then dia akan turun ke 7. Seterusnya 5, 4 and then negatif 3. Ni tertik menurun. Ni tertik menaik. Okay, let's say katakanlah bila kita dah buat step yang pertama. Ni first step eh. Ni step yang pertama kita perlu buat susunan nombor. Bila dah kita susun nombor sama ada tertik menaik ataupun tertik menurun, Syafiq kita akan pergi step yang seterusnya. Eh? Okay, step seterusnya yang kita buat iaitu bila dah ada susunan nombor, perkara yang kita kena sedia maklum seterusnya adalah, tengok cikgu tulis eh, Syafiq, mengenal pasti pola. Eh? Mengenal pasti pola. Ni yang kita nak belajar, pola. Eh? Ini adalah tajuk yang kita belajar ini, pola. So, pola ni kita perlu identify, mengenal pasti dia di dalam susunan nombor. Eh? Dalam susunan nombor tertik naik ataupun tertik menurun. Bila dah ada susunan nombor, kita kena buat satu tugas saya iaitu mengenal pasti pola. Okay, let's say cikgu bagi ke Syafiq susunan baru yang cikgu buat. Tengok sekarang, ini tertik menaik. Ini ialah tertik menaik. Okey, cikgu akan bagi tertik menaik. Cikgu ada satu nombor yang telah siap-siap cikgu susun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okey, Syafiq, ini nombor yang cikgu buat tertik menaik. And then cikgu pun nak buat sini pula. Susun balik. Nombor yang cikgu ada ni senaraikan nombor yang ganjil. Nombor yang ganjil daripada nombor keseluruhan yang kita ada. Seperti yang kita dah belajar sebelum ni. Nombor ganjil ni Syafiq, iaitu kalau dari segi definisinya ialah nombor yang tidak boleh dibahagi dengan dua. Bila kita bahagikan juga dengan dua, dia akan menghasilkan baki. Eh? So dia tak tepat, So nombor ganjil ni kan, ni nombor ganjil. Eh? Ni nombor ganjil, satu. So cikgu senaraikan. Eh? Tengok. 1, 3, 5, 7, 9. Daripada nombor besar ni, ni ialah nombor ganjil. Okay, cuba tengok balik Syafiq eh. Dia ada pola dia, pola peningkatan. Eh, sebab ni kita dah buat susunan nombor ni ialah tertik menaik. Masa dalam kelas lepas cikgu dah bagi tahu pola untuk tertik menaik. Pola untuk tertik menaik. Tengok eh, tengok Syafiq eh.
pola untuk tertib menaik kita ada dua, sama ada tambah ataupun jarak. Kena tahu eh. Okey, cuba tengok. Ni nombor satu. Dia dah meningkat menjadi tiga, dah meningkat menjadi lima, dah meningkat menjadi tujuh, dah meningkat menjadi sembilan. So, cikgu nak tahu peningkatan ni juga, and then ni peningkatan. Dia meningkat ni berapa, Syafiq? Tengok Syafiq eh. Cikgu ambil. Kalau cikgu tahu meningkat, kalau meningkat kita boleh guna dua cara, iaitu tambah ataupun darab. Kita setara dulu dengan operasi tambah. Okey, cuba tengok eh. Satu tambah berapa nak jadi ketiga? So, cikgu buat pengira eh. Cikgu akan dapat tambah dengan dua. Kalau kita nak make sure dia betul tak ni, pola kita ni, kita cuba buat lagi dengan nombor ni pula. Okey, cuba tengok. 3 tambah dengan 2, hasil dia ialah 5. 5 ditambah lagi dengan 2, hasilnya ialah 7. 7 ditambah lagi dengan 2, hasilnya 9. So, yang cikgu nak tunjuk ke Syafi ni, ni adalah pola. Ni yang kita nak belajar. Sebab itulah di awal tadi cikgu bagi tahu, sebelum kita belajar tentang pola, kita kena ada sekumpulan nombor dan kita perlu susun sama ada tertib menaik ataupun tertib menurun, dan di dalam susunan nombor ni lah yang kita akan cari pola nanti. Eh? Cuma pola ni kita boleh tengok bila nombor tu dah disiap disusun. Bila ada susunan nombor, barulah kita boleh mengenal pasti pola. And pola kita akan ada dua. Bila boleh pakai nombor yang disusun tadi menaik ataupun ascending order tertib menaik, kita boleh buat pola ada dua, sama ada tambah ataupun darab. Kalau keadaan sebaliknya pula nanti cikgu akan buat lagi dekat slide baru, bila pola tadi nombor menurun, kita tak boleh guna lagi tambah dengan darab, sebaliknya tolak dengan bahagi. Okey, Syafiq ni cikgu guna untuk darab tau. Ni untuk tambah. Kalau cikgu bagi example yang kedua, contoh 2. Okey, contoh ni juga ada dalam buku teks Syafiq eh. Cikgu tengok nombor yang cikgu susun. Daripada nombor kecil ke nombor besar, cikgu dah kena pasti ni tertib menaik. And then kalau tertib menaik, cikgu nak tengok pola yang berada dalam susunan nombor ni Syafiq. So pola yang ada dalam susunan nombor ni tertib menaik, cikgu boleh guna dua cara. Sama ada dia adalah tambah ataupun dia adalah darab. Cikgu cuba dulu dengan tambah. 2 nak jadi dengan 4. Cikgu buat calculation, cikgu akan cakap tambah 2. 2 tambah 2 sama dengan 4. And then, sepatutnya 4 ni pun harus ditambah dengan 2. Tapi bila 4 ditambah dengan 2, jawapannya aneh, bukan lagi 8. So, salah ni. And then, kalau misalnya contoh kita cuba lagi. 8 bila kita tambah lagi dengan 2, sepatutnya dia menjadi 10. Sini dah jadi 16. Salah. Kita tak boleh guna yang tambah. Walaupun nombor ni disusun tertib menaik, kalau tak dapat menggunakan pola tadi dengan cara menambah, kita kena guna cara yang kedua, iaitu mendarab. Mendarab. Okey, cikgu bagi tahu. Kita tukar daripada tambah jadi darab. Cuba tengok Syafiq. Kepada balik yang tambah, cikgu tukar kepada darab. Okey, sekarang cikgu cuba buat. 2 darab 2, 4. 4 didarab dengan 2 jadi 8 hasilnya. Sudah betul. 8 didarab dengan 2 jadi 16. 16 nak dapatkan nombor selepas dia, harus juga didarab dengan 2. Akhirnya dapat 32. So, kita kena tahu. Yang ni adalah pola. Sama dengan macam yang atas. Pola ni kita dapat lihat dia bila mana ada susunan nombor. Sama ada susunan nombor tadi mengikut tertib menaik ataupun jalan lagi tertib menurun. Ini contoh yang cikgu bagi tahu bila mana dia melibatkan tertib menaik. Tertib menaik kita kena tahu dia ada menambah ataupun mendarab. Kalau macam pola yang dekat hak bahagian contoh yang pertama tadi. Okey, ni pola dia. Menambah 2. Menambah 2 nombor sebelum.
So kalau sini nombor satu, kita tambah dengan dua orang, nombor sebelum. Dapat ke nombor tiga, ni nombor sebelum dia. Menambah dua dengan nombor sebelum. Ni nombor lima, dapat ke nombor lima dengan cara menambah dua dengan nombor sebelum. Pola ni pula mendarab. Eh? Mendarab dua dengan nombor sebelum. Maksud dia Syafi, ni pun boleh masuk dengan eh. Maksud dia DGN dengan maksud dia contoh ni nombor 4. Macam mana cikgu dapatkan nombor 4 ni? Cikgu boleh dapatkan nombor 4 tadi dengan cara mendarab dua nombor sebelum. Ni nombor sebelum, dua. Dua dia tak ada, dua dapatlah nombor 4 ni. And ni nombor 8. Cikgu nak dapatkan nombor 8 dengan cara mendarab dua dengan nombor sebelum. Mendarab dua dengan nombor sebelum. Nanti ke Syafi, soalan ni ke, tengok Syafi ni. Okay, let's say, katalah ni sebut teh yang pertama, sebut teh yang kedua, sebut teh yang ketiga, sebut teh yang keempat, sebut teh yang kelima. Cikgu boleh buat lagi anggaran, cikgu boleh lagi estimate ni yang keberapa. Sebut teh yang keenam, sebut teh yang ketujuh, sebut teh yang kelapan dan so on lah. Sebab cikgu tahu pola dia iaitu mendarab dua dengan nombor sebelum. Super juga nombor ni sampai 9 je kakak. Cikgu boleh dapatkan lagi sebutan yang keseterusnya. Cikgu dah tahu pola, cikgu akan dapat sebutan-sebutan ini. Contoh ni sebutan yang pertama, sebutan yang kedua, sebutan yang ketiga, sebutan yang keempat dan seterusnya sebutan yang kelima. Ni sebutan yang keenam, sebutan yang ketujuh. Okay, kalau soalan tanya, katakan sebutan yang ketujuh. So berapa dia nak nombor sini? Okey, 9. Tambah lagi dengan 2. Dapatlah 11. 11 tambah lagi dengan 2. Dapatlah 13. So 13 ni ialah sebutan yang ketujuh. Eh, ni sama Syafiq. Okey Syafiq, kalau misalnya ni tertik menaik, cikgu juga boleh buat lagi satu contoh kepada awak, iaitu tertik menurun. Eh, tertik menurun. So, macam mana tertib menurun? Okey, cikgu akan ada satu nombor yang besar kepada nombor yang kecil. Tertib menurun, pola yang terlibat dengan tertib menurun adalah tolok dan bahagi. So, kita akan buat contoh yang tolok and then cikgu akan buat contoh yang tolok. Okey, let's say tertib menurun dan nombor besar ke nombor kecil tau. Okey, cuba tengok cikgu bagi tahu eh. Okey, tengok. 10. Seterusnya, 8, seterusnya, 6, seterusnya, 4, seterusnya, 2, seterusnya, 0, negatif 2, negatif 4, dan seterusnya lah. Tapi cikgu nak stop sampai situ je. Eh, jadi bila cikgu tahu, ni tertib menurun, cikgu pun akan buat calculation. Eh, cikgu akan berfikir. Cuba fikir sejenak, nombor ni 10 nak pergi ke 8, semestinya dia menurun. Menurun kita tahu, iaitu tolak ataupun bahagi. Ini contoh untuk tolak. Cikgu nak tolak, tolak dengan berapa supaya 10 ni dijadikan 8? Okey, tolak dengan 2. Cikgu ambil 10, tolak dengan 2 dapat 8. And then 8 ni bila mana kita tolakkan lagi dengan 2, akan dapat 9. 9 ni kita tolakkan lagi dengan 2, akan dapat 4. 4 ni ditolakkan lagi dengan 2, kita akan dapat 2. 2 ni ditolakkan lagi untuk sebut test seterusnya. Tolak dengan 2, kita akan dapat 0. Ditolakkan lagi dengan 2, kita akan terus dapat nilai negatif 2. Begitulah seterusnya. Jadi yang cikgu nak circle ke bulat besar ni, ni adalah pola. Ni adalah pola. Dan pola menolak dua dengan nombor sebelum. Macam cikgu cakap tadi juga. Macam mana contoh nak dapatkan nombor sini, nombor 8. Kita ambil nombor sebelum 10. So nombor sebelum 10 ditolak dengan 2 dapatlah 8. Okey, sini nombor 10. Berapa nombor sebelum dia? So sini kita kena buat macam mana pengurangan 2. 8 kita kurangkan lagi 2. Tengok ni, berapa nombor harus dikurangkan 2 untuk jadi 8? Ambil, sorry, 8 pula 10. Minta maaf eh. Okey, 10 ni kita tambahkan dengan 2, kita akan dapat nilai 12. So 12 kita tolak dengan 2 dapat 10. Awak boleh cari pada bilangan mana, sebutkan mana sekalipun. Bila awak dah tahu tentang pola dia. Eh? Tentang pola. Tapi ni contoh yang menurun dan menggunakan
penoloknya. Ada contoh lain lagi, contohnya cikgu bagi tengok. Okey. Contoh 12. Okey, lagi Syafiq. Cikgu nak buat contoh ni dibahagi dengan 2. Eh, lagi 6. Okey, Syafiq, cikgu nak tanya. Kalau kita guna teknik penolok ke, 12 nak jadi ne, suppose dia kena tolak dengan ne. Tapi bila ne tolak ne, sini bukan lagi 3, sepatutnya jadi kosong. So, teknik menurung kita ni, menurung kita, tetik menurung kita, pola dia tak boleh guna teknik tolak-tolak. Kita guna-guna bahagi. Eh, contoh bahagi. 12 bahagi dengan berapa untuk dapatkan ni, cikgu akan pun buat calculation, cikgu akan dapati 2. Cikgu akan dapati 2. So, bahagi dengan 2. 12 bahagi 2 dapat ni, and then ni pula cikgu bahagi dengan 2, akan dapat 3. Dan seterusnya bahagi lagi dengan 2. Dan seterusnya bahagi lagi dengan 2. Jadi inilah pola yang cikgu nak tunjuk kepada awak. Kalau tertik menurun, ada tolak, ada bahagi. So, pola sini yang cikgu oleh pola membahagi 2 dengan nombor sebelum. Okey, ni sangat penting, Syafi, eh. Ni sangat penting. Okey, nanti kan, nanti akan ada additional lagi, Syafi. Ini nombor Fibonacci dan tu cikgu akan tengok melalui soalan lah. Masa soalan nanti cikgu akan bagi explanation kepada awak. Okey, kalau cikgu buka buku teks, eh. Kalau cikgu buka buku teks, tengok, eh. Rujuk ke, eh. Bila dah kenal tentang pola, kita akan masuk kepada jujur ke. Eh. Syafi, tentang jujur ke ni, tentang jujur ke ni, cikgu akan, jap, cikgu cari mampengnya ni. Eh. Okey. Cikgu ada problem dengan mapping, cikgu. Okey. Sekejap, Syafiq. Okey. Tak apa, cikgu tak akan guna ni. Eh, cikgu akan guna mas je. Okey, ni ialah tentang jujur ke, Syafi. Eh, ni ialah tentang jujur ke. Eh, so, jujur ke pula, cikgu juga harus bagi pengenalan kepada awak. Apa tu jujur ke? Eh, apa tu jujur ke? Jadi, sini ada satulah definisi dia, Syafi. Eh, jujukan ialah satu set nombor atau objek yang disusun mengikut suatu pola. Syafi, cikgu nak terangkan pada awak tentang jujur ke pula, eh. Tentang jujur ke. Okey. Syafi, awak ada tak sana tu? Pahal tak setakat ni? Syafi? Okey, cikgu nak sambung dengan jujur ke, eh. Okey. Cikgu nak sambung dengan jujur ke dan kita dah ada 6 minit lagi untuk setengah J yang pertama ni sebab cikgu nak setengah jam untuk buat flashback. Eh. Okey, Syafiq, cikgu sambung kepada tujuh ke. Tengok balik kepada whiteboard cikgu. Eh, ni ialah whiteboard cikgu. Cikgu ditunjuk tentang tujuh ke. Pola Syafiq dah jelas. So, yang keseterusnya ialah tentang jujurkan. Okey, apa yang dimaksudkan dengan tujuh ke? Syafiq, cikgu nak bagi satu contoh. Eh. Contoh yang cikgu akan buat 2 minit nanti. Cikgu akan explain tentang jujur ke. Okay. Yang pertama, cikgu ambil ketik menaik. Tip menaik. So, cikgu ambil balik nombor tadi. Syafiq tengok, eh. Okey, yang pertama, 2, seterusnya 4, seterusnya 6, seterusnya 8, seterusnya 10. So, cikgu tengok nombor ni ketik menaik. Ini ketik menaik, macam kita sedia maklum sama ada dia tambah ataupun darah. So, nombor ni cikgu guna hak mudah. Tambah 2, tambah 2,
And then tambah 2, seterusnya tambah 2. Syafi, cuba Syafi tengok. Cikgu ada sekumpulan nombor yang disusun mengikut tertib naik dan ada pola. Jadi ke semua ni cikgu akan panggil jujukan. Ini ialah jujukan. Kalau kes yang salah, tengok eh, tengok eh. 2 4 6 9 9 cikgu bagi tahu lagi 11. Okey. Cikgu susun nombor, tertib menaik. Cikgu pun guna teknik mana? Teknik tambah. Betul dapat 4, tambah lagi 2. Betul dapat ni, tambah lagi 2. Dia dapat 9. Salah. Sepatutnya dapat dengan 11. Okey, ni betul. Eh, tapi sini ada satu tempat yang salah. Pola dia salah. Jadi, yang cikgu petok ke ni bukan jujur ke. Bukan jujur ke. Kerana apa cikgu panggil, cikgu cakap, cikgu bagi tahu dia ni bukan jujur ke. Sebab jujur ke kita kena ada nombor dan ada pola. Ni nombor tapi pola tu pola yang salah. So cikgu kata pola dia tu tak ada. Bila pola dia salah, cikgu tak dapat estimate nombor yang seterusnya. Nah, bukan jujur ke. Okay. Cikgu bagi lagi contoh yang kedua. Tertib menaik untuk contoh yang 8 10. Lagi 20. Atau cikgu pun tengok ni 2. Oh, nak pergi ke 4. Kalau nak guna tambah, tak dapat. Sebab kalau tambah, tambah. Cikgu guna yang darab. So, darab. Jadi, nampak. Tapi sini 10. So, salah. So, salah. Si nombor yang cikgu susung tadi tertib menaik, pola dia tiada. Ni pola tiada. So menjadikan dia bukan lagi jujur ke Syafi. Okey, ni tertib menaik. Mana pula tertib menurun? Tengok Syafi. Tertib macam yang kita dah baca, tertib menurun kita ada dua. Yang pertama, tolok dan yang seterusnya bahagi. Ini dua contoh. The Syafi, awak nampak tak? Baik-baik je. Nampak. Cikgu ada? Cikgu ada problem dengan lain tadi sekejap. Dah clear balik? Tak dulu. Cuba akak tanya Syafi. Masih cik. Tanya awak. Okey, ketuk.
Okey, tak. Lain. Hello, tes, tes, tes. Kenapa gambar? Tak nampak. Syafi? Ya? Yeah. Oh, kenapa tak gambar cikgu? Dok. Okey, cek. Okey, Syafi. Cikgu left dulu. Lepas tu awak masuk balik. Boleh tak? Syafi? Left dia aku. Ya? Yeah. Cikgu ada problem left dengan dulu. line ni. Cikgu, ada saya, cikgu saya left kena dulu. masuk. Ah? Lagi sekali. Lepas cikgu left tu saya left kan? Syafi left dulu, lepas tu cikgu letak telefon left, lepas tu kita buat hak baru, nanti Syafi masuk balik. Cikgu, Okay. I can't walk.